Soalan, ustaz, macam mana kami ni nak jadi manusia yang kami ni tak lalai dengan dunia ni ustaz? Maksudnya kenapa? Maksudnya macam saya sebut hadis Nabi tadi berkenaan dengan mata kita ni. Nak buat apa ustaz? Macam mana kita nak bagi diri kita ni ingat kepada akhirat? Macam mana kita nak bagi diri kita ni supaya kita zuhud di dunia, supaya kita bertambah-tambah ingat kepada akhirat? Macam mana ustaz? Ustaz bagi formula sikit. Nabi SAW sebut, Nabi kata apa? Fadharuha fa innaha tuzakkirul akhirah wa tazhadu fid dunya. Pilah ziarah di perkuburan, niscaya kamu akan ingat kepada akhirat dan kamu akan zuhud di dunia. Satu, itu satu benda. Yang kedua, perbanyakkan kaki kita, diri kita berada di dalam majlis zikir, duduk dalam majlis ilmu. Kena duduk kerap tuan-tuan dalam majlis ilmu ni. Tuan-tuan duduk pilah macam mana pun, saya tak ada masalah pun. Jangan tuan-tuan letak kepala turis bantai sekali tilam, jangan tuan-tuan. Yang tu saya pun mengamuk tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak lonjok kaki, lonjok lah. Saya tak marah sikit pun. Jadi maksudnya apa tuan-tuan? Keberadaan kita di masjid, di dalam rumah-rumah Allah, di dalam majlis zikir, majlis ilmu, itu mendatangkan satu benda yang mengingatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga apa tuan-tuan? Senantiasa bersama dengan orang-orang yang soleh, yang selalu memperingatkan kita tentang akhirat. Kawan dengan orang yang soleh, kawan dengan orang yang alim, kawan dengan orang yang rajin ibadah. Boleh kan? Tiga. Dan yang keempat, selalu-selalulah bacaan Al-Quran ditadaburnya. Baca Quran bagi faham makna, InsyaAllah. Dan yang kelima, selalulah bermunajat kepada Allah di sepertiga malam. Lima benda ni tuan-tuan akan menjadikan kita ingat kepada akhirat. Antaranya yang tu lah. Banyak lagi tuan-tuan, eh? Antaranya yang tu. Boleh eh? Ibu-ibu ayah sekalian, saya rasa itu saja pada malam ini yang boleh kita ambil pengajaran dan ibrah daripada apa yang kita bacakan pada malam ini. Boleh eh? Kesimpulannya yang boleh kita ambil pengajaran, yang pertama, amalkanlah di dalam kehidupan kita dengan mentaati Allah dan dengan mentaati Rasulullah. Hidup kita ni kena taat pada Allah dan Rasulullah. Jangan lawan Allah, jangan lawan Rasulullah. Yang kedua, amalkan sunnah-sunnah Nabi SAW di dalam kehidupan kita, apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah kepada kita. Untuk apa tu ustaz? Supaya kita akan mengenali Rasulullah di alam kubur dan di yaumul mahsyar. Kita kenal Rasulullah dan Rasulullah pun kenal kita. Sebab apa? Sebab amal yang kita kerjakan daripada sunnah Rasulullah SAW. Dan yang ketiga apa dia? Yang ketiga yang boleh kita ambil pengajaran, hidupkan suasana bi'ah Islamiah. Bi'ah Islamiah, hidup cara Islam yang sempurna seperti mana yang dianjurkan oleh baginda Nabi dan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita sekalian. Dan yang keempat yang boleh kita ambil pengajaran, hargailah nikmat Islam dan iman yang Allah berikan kepada kita. Mudah-mudahan kita menjadi manusia yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu taala alam.